belakang anda. Pernah menggegar dunia. Kini kembali. Lebih seram. Tapi masuklah. Jomlah. Ante. Assalamualaikum. Sorry. Kuasa Dharma ada kaitan dengan kes kematian Rus. Dharma. Cik, ambil air dua. Dua. Ate nak biarkan teman kamu berlapor ke? Tu. Saya ni nampak hantu, doktor. H-A-N-T-U. Hantu. Siapa kau? Aku opah lah. Hey, jangan bikin jenayah, hei? Kalau mau kahwin, si mari kau opah pergi rumah kami. Jom, baby. Come on. Bing, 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 bing. Pandainya.